Berdoa. Pasukan polis Merin PPM Wilayah 2 berjaya merampas rokok seludup berjumlah RM6.6 juta ringgit dalam dua serbuan berasingan di kawasan Plaza Tok Kempas dan Bumi Hijau Pandan. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Han Maidin PC berkata dalam serbuan itu dua lelaki yang juga pemandu lori berusia 45 dan 48 tahun yang membawa rokok seludup terbabit turut ditahan. Katanya serbuan pertama dilakukan di kawasan Plaza Tok Kempas pada jam 3 petang di mana polis menahan seorang lelaki berusia 45 tahun dan merampas 4.2 juta batang rokok berbagai jenama dalam sebuah lori yang kesemuanya bernilai 3.33 juta ringgit. Beliau berkata pada sidang media di markas PPM Wilayah 2. Sidang media pada tengah hari ini berhubung dengan rampasan sedikit rokok sedikit. Pada 7 Haiwan Oktober dan semalam, Polis Perin Wilayah 2 telah berjaya membuat persekutuan di lokasi berasingan, iaitu yang pertama di kawasan Plaza Tok Kempas dan di kawasan Bumi Hijau Pandan. Hasil sekutuan telah berjaya menangkap dua lelaki warga tempatan umur 45 dan 48 tahun serta menahan dua buah lori bersama sejumlah kotak putih rokok sudah cukai kastam berada dalam lori tersebut. Sebuah kotak pertama yang dilancarkan pada pukul 3 petang semalam di kawasan Plaza Tok Kempas di atas sebuah lori. Hasil sebuah telah berjaya menangkap seorang lelaki India warga negara Malaysia berumur 45 tahun iaitu merupakan pemandu lori tersebut. Terus dirampas adalah 340 kotak rokok jenis Bull 40 kotak rokok EXR, 40 kotak rokok jenis U2, satu buang rokok lori mana.